KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir trip ini adalah Stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Taiping. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Padang Besar. Next station, Taiping.